dah kira bagaimana untuk mengira pendapatan bercukai. Okey, kita dah tengok muka surat 56 tadi, pendapatan bercukai. Okey. Jadi di sini tolong dia beri nota sikit tu. Rebate, okey, akan diberikan dalam dua keadaan. Iaitu yang pertama, kalau pendapatan bercukai kita tidak melebihi RM35,000, dapat berapa ratus? RM400. Yang kedua, rebate dia adalah ikut kepada kita punya zakat atau fitrah. Boleh kelas? Okey. So, kita tengok yang pertama ni. Pendapatan tahunan Cik Lim. Ha, tu pendapatan tahunan ya, bukan pendapatan bercukai lagi. Okey, pendapatan tahunan Cik Lim adalah sebanyak RM76,650. Ni pendapatan tahunan. RM10,500 daripada pendapatan tahunan Cik Lim merupakan allowance yang dikecualikan cukai. So, kita ada di sini RM10,500 pengecualian cukai. Pelepasan cukai pun dia dah bagi dekat sini, iaitu sebanyak RM33,184. Okey, soalan dia. Dia tak tanya pun pendapatan bercukai. Dia tanya, adakah ataupun tentukan sama ada Encik Lim layak mendapat rebate cukai sebanyak RM400. Macam mana kita nak dapat rebate sebanyak RM400 ni? Dapat rebate kalau? Kita kira pendapatan bercukai, tapi pendapatan bercukai tak boleh. Tak boleh lebih daripada RM35,000. Kalau lebih, kalau contoh pendapatan bercukai dia RM35,000 RM1. Boleh tak dapat? Tak boleh. Dia mesti kurang. RM34,999. Yes, dapat RM400. Okey. Jadi kita kena kira dahulu pendapatan bercukai Encik Lim. Macam mana nak kira? Gunakan kalkulator lah. Ambil. Oh, tak boleh. Dia mesti kurang, dia kata. Okey, ambil pendapatan tahunan RM76,650. Tolak. Pengecualian cukai RM10,500. Tolak. Pelepasan cukai RM33,184. Berapa tu? Okey, soalan dia. Tentukan sama ada Encik Lim layak ke tak layak dapat rebate? Layak. Okey. Jadi yang untuk soalan A ni, awak hanya nyatakan layak. Sebab dia kata tentukan. So, awak cakap layak lah. Okey. Sebab pendapatan bercukai Encik Lim adalah sebanyak berapa tadi? 30? RM32,966 adalah kurang daripada RM35,000. Jadi layak dapat rebate lah. Okey. Soalan B. Hitung cukai pendapatan yang perlu dibayar oleh Encik Lim. Sebelum ni kita dah kira apa? Dia punya pendapatan bercukai. Dia layak dapat rebate saja tadi kan? RM400. Betul? Okey. Soalan seterusnya, kita nak kira dia punya cukai pendapatan. Okey. Inilah awak perlu ambil. Soalan ni tak ada bagi pada kita jadual. Jadi sekejap. Ya. Saya ambil balik jadual. Ya. Jangan risau. Dalam exam, dia bagi. Tapi dia bagi, selalunya dia tak bagi keseluruhan jadual lah. Dia akan bagi beberapa baris dia punya banjaran jadual tu saja. Dia tak bagi semua. Oh, dia bagi yang mana kena mengena je lah. Buat apa dia nak bagi yang tak ada kena mengena kan? Okey. Jadi sekejap ya, saya ambil yang kena mengena saja, iaitu 30 berapa ribu tadi? Kenapa saya masuk dalam kawasan sini? Ini muka surat 56. Kita punya muka surat 57, cikgu. Ni dia. Okey. Jadi, kita datang sini pula. Zoom balik. Ni cara-cara nak mengira cukai. Tolong tengok depan. Sebab tadi saya dah bagi tahu macam mana nak kira
pendapatan bercukai saja. Betul? Okey. Yang pertama, tengok pendapatan bercukai kita 32,966 berada dalam kawasan mana? 20,000, 1 ringgit sehingga 35,000. Betul tak? Betul. Sebab 32,000 adalah dalam kawasan situ. Okey. Dia dah beritahu dekat situ bahawa 20,000 pertama. Ha, 20,000 pertama. Awak akan dikenakan cukai RM150. Tulis dulu. Okey. Tulis 20,000 pertama. Tak faham. Awak kan dah kira pendapatan bercukai RM32,966. Jadi daripada jadual yang banyak sampai 2 juta tadi tu, awak cari RM32,966 tu dalam kawasan mana? Dalam kawasan sini. Jadi kita baru tengok dekat sini. Daripada RM32,966 dia akan ambil RM20,000 pertama. RM20,000 pertama. Kita ada RM32,000 kan? RM32,966. Jadi dia ambil RM20,000 pertama je. Jadi awak akan kena RM150 dahulu untuk RM20,000 pertama. Macam kita kira cukai motor lah. RM1,000 pertama kan? Ya. Lepas tu RM1,000 yang seterusnya kamu kena tengok kepada kalau Sabah berapa, Sarawak ni apa, Semenanjung berapa, betul tak? Jadi baki daripada RM32,966, berapa lagi baki? Awak akan ambil RM32,966 tu, awak tolaklah dengan RM20,000. Berapa? Itu baki dia, betul? Baki dia tu awak akan tengok ni. Kadar peratus dia. Yes, darab dengan 3%. Ah, itu baki dia. Cikgu, kenapa dia tulis itu 15,000 berikutnya? Yalah, sebab yang itu adalah untuk dalam banjaran dia RM20,000 hingga RM35,000 kan? Kalau RM35,000, awak tolak RM20,000, awak dah baki lagi RM15,000. Betul tak? Itu untuk RM35,000. Faham? Ha. Pertama. Yang pertama. Lepas tu awak tolak daripada berapa pendapatan bercukai awak. Jadi berapa dapat ni? RM98.95. Betul? RM388.95. Betul? RM98. Okey. RM98. Okey. Jadi, bila awak kira dua-dua tu, kita... Yes. Ini kita kena tambah lah. RM388 tambah dengan RM150. Berapa dapat? Berapa dapat? RM538.98. Betul kelas? Okey. Hati-hati. Kenapa? Cuba tengok soalan A tadi. Apa yang Cik Lim layak tadi tu? Yes. Kan kita kata rebate tu macam NCD, iaitu discount. Jadi berapa rebate yang dia dapat? Kenapa dia dapat rebate? Pendapatan bercukai kurang daripada RM35,000. Jadi di sini masukkan rebate kita RM400. Jadi ini kena tolak. Barulah kita dapat dia punya cukai pendapatan. Nah, untuk kes Cik Lim ni tak ada apa? Tak ada PCB lagi. Dia tak ada bagi tahu kan? Nah, jadi terus dia kena bayar berapa? RM138.98. Tu saja. Oh, panjang tak cerita dia? Tak panjang lagi. Ada lagi panjang bila kita akan ada PCB. Aha. Okey. Okey. Kita nak tengok yang berkenaan dengan PCB. Saya akan terus kepada... Okey, yang ini nombor 2. Saya minta awak lihat. Nanti. Lihat kat mana, cikgu? Yes. Dalam video dah ada nombor 2. Okey.
Saya nak terus kepada muka surat 58. Ha, tengok betul-betul ni. Muka surat 58 dia ada kaitan dengan PCB. Siapa Zul? Okey, sekejap ya. Saya ambil soalan ini supaya macam mana? Okey. Sekejap ya. Okey. Tolong lihat di hadapan. Yang ini awak tak perlu kira pendapatan bercukai dah. Dia dah bagi. Ha, jangan pergi ambil pula. Oh, RM82,800 tu aku nak kena tolak pengecualian cukai, nak kena tolak dengan pelepasan cukai. Tak perlu. Baca soalan. Dia dah bagi apa? Yes. Pendapatan bercukai dia bagi RM82,800. Betul? Bayaran zakat. Ha, zakat tu untuk apa? Ri? Yes. Kategori dia. Ribat ke, ribet ke? Ha, kena hati-hati. Okay, tolong buat pengelasan. Ha, dah kelaskan. Oh, ni ribet. Okay. Sekarang, awak ada apa? Ha, yang kata tadi. PC? PCB. Dia bayar berapa? Sebulan. Untuk cukai kita kira dalam masa berapa? Setahun. Boleh tak saya cari dulu dia punya PCB? Boleh. Jadi saya kira dulu PCB bagi Cik Zul untuk setahun 497, saya darab dulu dengan 12 bulan. Berapa dapat? Berapa dapat? Berapa dapat? Ya Allah, aku tanya. 497 darab dengan 12. 5964. Thank you. Okay, kita dah tahu dah. Oh, PCB 5964. Okay, bila ada PCB, harus kamu ingat apa dua keadaan. Apa dia? Kalau PCB kita lebih kecil daripada cukai, awak perlu tambah. Yes, kita perlu buat bayaran. Bayar lebihan tersebut kepada siapa? Cikgu Faizal. LHDN. Kalau kurang. Kalau PCB kita lebih daripada cukai. Ha. Apa jadi? Ya, kita punya LHDN akan refund. Maksudnya dia akan masukkan dalam kita punya account bank. Faham? Awak kena ingat yang ni. Kena ingat. Dua situasi ni. Okey. Bila ada PCB ya. Okey, kita tengok balik sini. Okey, kita tengok soalan Hitung cukai pendapatan yang perlu dibayar oleh Zul bagi tahun tersebut. Okey. Kita dah ada pendapatan bercukai 82,800. Maksudnya saya perlu Allah. Mana saya punya jadual tadi? Saya perlu dapat balik jadual. Jadual. Mana jadual? Ah, ni dia. Berapa pendapatan bercukai kita tadi tu, Cik Zul? RM82,000. Okey, jadi saya akan ambil gambar dekat sini dalam range sehingga RM100,000. Betul? Sebab saya tak perlukan yang lain tu. Okey. Jadi kita masukkan dekat sini semula. Sebab soalan dia kata apa? Dah bagi pendapatan bercukai adalah RM82,800. Maksudnya dia dalam sini. Betul tak? Kita kiralah. RM70,000 pertama tulis. Sebab soalan dia suruh cari apa? Cukai? Soalan ini dia suruh kira cukai pendapatan. Jadi kita kena kiralah dulu.
70,000 pertama, RM70 tak doh. Hilang dia punya ribu lah. Okey, RM70 pertama, berapa awak kena bayar? RM4,600 ikut kepada kita punya jadual. Okey. Lepas tu ada kadar 21%. Macam mana nak buat? Kita dah keluar RM70,000. Daripada berapa? Ni awak punya RM82,800 kan? Tolak dulu dengan RM70,000. Berapa baki dia? RM12,800. Faham macam mana dapat RM12,800? Kita akan darab berapa persen? 21%. Tu baki 12,800 tu awak dah tolak. RM82,800 tolak RM70,000. Berapa dapat? RM2,688. Okey, saya kira dulu berapa cukai yang kita bayar. 8,8,12,1,7,2,8,8. Betul? Betul ? Okey. Adakah itu jawapan yang pertama? Tak. Kenapa? Sebab rebate. Yes. Ada rebate. Jangan lupa. Rebate berapa? 400? Mana ada 400? 550. Yang ni dia tak dapat 400. Kenapa kelas? Sebab cakap tu. Bukan. Lebih. Kita yang dapat 400 tu kalau dia punya pendapatan bercukai kurang dari 35,000. Cikgu. Habis. Cikgu mana cikgu yang paling kurang 30 tu? Zakat 550. Dia dah bagi. Jadi 7,288 tu tolak 550. Berapa dapat? 6,738. Itulah dia punya cukai pendapatan untuk soalan A. Apa dia? Okay. Soalan saya. Cikgu, kalau pendapatan bercukai dia RM34,000. Contoh RM34,000. Dia ada zakat juga RM500. Tambah. Dia ada pendapatan bercukai RM34,000. Dia dah dapat apa? Rebate RM400. Sebab pendapatan bercukai dia kurang dari RM35,000. Lepas tu dia tolak lagi dengan zakat RM500. Maksudnya dia dah tolak berapa ratus jumlah semua? RM900. Faham tak? Sebab apa? Sebab pendapatan bercukai kurang daripada RM35,000. Bukan Cik Zul lah. Yang tu Cik Zal. Ni Cik Zul, yang tu Zal. Okay. Itu soalan pertama 6,7,3,8. Okay, soalan yang kedua B. Nyatakan tindakan Zul yang seterusnya selepas dia membuat taksir sendiri. Apa tindakan dia? Soalan ni perlu penerangan. Okey. Lepas awak dah kira cukai ni, cukai pendapatan dah kira dah. Okey. Awal-awal tadi saya kira apa? PCB, betul? Betul? Saya dah bagi tahu dah dekat awak tadi. Ada dua keadaan. Apa tu? PCB kurang daripada cukai, kita kena bayar pada LHDN, betul? Betul. Kalau PCB lebih daripada cukai, kita dah refund. Okey. Sekarang, cuba awak bandingkan PCB yang Zul bayar dah dengan cukai pendapatan dia ni. Itu awak kena buka mata luas-luas yang saya kata ni. Sebab soalan B ni dia tanya, apakah tindakan Zul? Bayar lebih kepada HDN.
Ha, dia kena. Okey, jadi maksudnya untuk soalan B ni awak perlu buat sedikit penerangan lah. Okey. Awak perlu nyatakan dahulu PCB kurang daripada cukai. Betul? Ha, macam mana tahu kurang? Kita dah kira dah. PCB kita 5964. Cukai kita 6,738. Betul? Ha. Jadi, apa tindakan Zul sekarang? Zul perlu membayar berapa? Berapa yang tak cukup tu? Ha, awak tolak. 6,738 tolak dengan 5,964. Berapa? Yes. Zul perlu membayar RM774 kepada siapa? Kepada siapa? Yes, kepada LHDN. Itulah soalan ini, dia kata apakah tindakan Zul? Tindakan dia perlu bayar 774 yang tak cukup itu kepada LHDN. Itu saya kata, bila ada PCB, hati-hati. Ada dua keadaan, sama ada PCB kita lebih atau PCB kita kurang. Boleh last. Okey. Dia mungkin keluar atau masuk macam ni lah. Okey. Okey, kita akan tengok soalan nombor 2, boleh? Tak boleh. Tak nak. Tak nak apa? Okay, soalan nombor 2. Ha? Okay, jadual menunjukkan ringkasan taksir sendiri ALEC pada tahun 2020. Pendapatan tahunan. Ha, ingat. Tadi Cik Zul dia bagi apa? Kelas? Ya. Pendapatan bercukai. Betul? Beza, eh? Awak kena tahu, eh? Yang ini ada pendapatan tahunan RM98,000. Dia bagi derma RM400. Dia ada pelepasan cukai RM37,900. Soalan. Jumlah PCB. Dia ada PCB, eh. Potongan cukai bulanan dia adalah RM6,409. Itu jumlah. Adakah saya perlu darab 12 lagi? Tak. Dia tak kata pun itu sebulan, eh. Okey. Soalan dia, berapakah amount yang akan dipulangkan? Dipulangkan. Ha. Maksudnya yang dipulangkan ni apa? Situasi apa? Yes. Bila dia kata refund di sini atau pulangkan tu, maksudnya refund macam mana cikgu tahu dalam bahasa Inggeris. Okey. Maksudnya kita punya PCB adalah lebih daripada kita punya cukai. Betul tak? Maksudnya di sini awak kena cari cukai dahulu. PCB dah ada dah. Okey. Saya perlu cari apa dulu? Yes. Kita cari dahulu pendapatan bercukai. Macam mana nak cari pendapatan bercukai? Pandai. 98,000. Tak lekat pula. 98,500, iaitu tahunan kita, tolak derma 400, tolak dengan pelepasan 37,900. Ada lagi nak tolak? Tak ada. Itu dia. Berapa? 60,200. Okey, itu pendapatan bercukai kita. 60,200. Next step. Itukah cukai kita ni, Maya? Oh. Next step. Jadual. Yes. Cari jadual. Allah, jadual. Setiap kali jadual cari je hilang. Hilang. Berapa dia punya ni tadi? Pendapatan bercukai? Okey, saya akan ambil 60,000 berada di sini. Betul tak?
Jangan ambil lebih-lebih lah. Ambil yang tu je lah. You. Okay. Jadi, mana dia? Okay. So, kita punya pendapatan bercukai dah ada. Sekejap ya. Saya bawa dia sebelah ini. Dah kenapanya? Okay. Saya zoom terus kat sini eh. Pendapatan bercukai RM60,200. Maksudnya kita akan lihat pada kawasan sini, betul? So, RM50,000 pertama, RM1,800. RM50,000 pertama, RM1,800. Daripada RM60,200 tu, kita dah keluarkan RM50,000. Jadi, berapa baki lagi yang tinggal? RM10,200. RM10,200, awak kena darab dengan berapa persen? 14%. Berapa yang perlu kita tambahan dekat situ? 1,428. Jadi boleh saya kira sekarang dia punya cukai? Boleh. Ya, yeah. Berapakah cukai dia? Kau nak tolak 400 kenapa? Oi, dia pendapatan bercukai 400 mana dia dapat sebab lebih daripada 35,000. Tiga? 3,228. Inilah kita punya cukai. Ada rebate ke? Ada rebate ke? Ha. Ada dapat rebate ke Alex ni? Ya. Ni bukan Alex. Ini bukan apa pendapatan bercukai dia lebih daripada 35,000 tak dapat 400. Alex pun tak bayar zakat, tak ada rebate. Betul? Dua keadaan dia. Hai, mana kau tahu dia bukan Islam? Mana tahu Alex Abdullah? Kalau dia tak nyata jangan mandai-mandai eh. Okey. Ulang suara. Soalan dia. Apa soalan dia? Soalan dia. Berapa kau jadi berapa dia SCF untuk Alex Sarawak? Macam mana nak cari? Macam. Tu. PCB lebih daripada cukai kan? Ya. Mana PCB awak? Mana PCB? RM6,409. Ya. PCB RM6,409. Kita punya cukai adalah 3,228. Ha. Berapa lebihan yang akan dipulangkan oleh HDN? Pandai. Oh, dah cakap. Saya tak dengar. Minta maaf. Lebihan dia ialah ambil 6,409 tolak dengan 3,228. Jadi Encik Alex akan dapat lebihan sebanyak berapa? 3,181 untuk dia masuk dalam bank. Ngam-ngam habis masa. Okay? Jadi hati-hati bila melibatkan dengan PCB.